Okey, lepas kita dah pakai Vaseline kat dia punya celah peha tu supaya dia tak kena rashes, supaya dia tak melicit. Okey, kita dah tuam bahagian telur dia, bahagian perut dia, belakang dan kaki. Sekarang kita letak minyak panas di bahagian dada, urut dia ya. Bagi dia selesa supaya dia boleh membuang, supaya dia boleh buang angin. Lepas tu, rasanya sis akan buat urutan I love you. Urutan I love you tu, kita bawa ke bawah semua. Dan L terbalik. Dan U terbalik. I love you lah. Tapi versi terbalik. Okay. Dia agak selesa. Setengah baby dia nangis sikit. So, benda ni semua kena buat cepat. Tak boleh buat lambat-lambat, lemah-lembut, kelembai. Tak boleh. Kita kena buat laju-laju. Bukanlah laju. Tapi sedang elok lah. Supaya anak tak nangis. Sebab dia lepas mandi dia haus. Dia akan nak susu juga. Tapi kadang-kadang baby terkentut lah. Lepas tu jangan lupa sebelum urut. Kita buat dia exercise pergerakan kaki macam cycling. Supaya dia selesa sikit dan dia pun boleh kentut. Okay. Dan lepas perut, kita letak minyak kat belakang. Kita buat urutan kat belakang pula lah. Dia jaga-jaga ya. Tengok nafasan dia, pastikan tak tertutup. Okay. Macam belakang ni pun sis tak adalah spesifik sangat nak urut dia lebih-lebih. So just ratakan kiri kanan, jangan kenakan bahagian spinal dia, tulang belakang dia. Kita buat kat tepi dia. Buat lembut-lembut dengan penuh kasih sayang anak kita kan. Ha. Alright. Okay. Lepas tu sis terbalikkan dia. Sapu minyak kat tapak kaki. Okay, baby. Letaklah kaki kat bahagian betis dia. Just sapu je tapak kaki. Buatkan circulation circulation motion tu. Circular motion. Buat pusingan macam tu. Sis ni tak pandai sangat nak cakap orang putih, tak pandai nak sangat buat video. Tapi inilah cara yang paling simple untuk kita jaga baby. Dan baby pun selesa dan tak marah. Ni pada anak first memang macam ni lah. Sis buat macam ni je, tak ada panggil orang. Kita nak masuk dua, kena lagi jimat lah. Okay, untuk sapu minyak dah settle, tuam pun dah settle, pakai Vaseline pun dah settle. So, pakai baju je. Itu sahaja. Okay.